Alhamdulillah nahmaduhu nasta'inuh natubu ilaihi wa nastaghfiruh na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya rasulah. Wa risrahi sadri wa sili amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah kita akan teruskan pengajian kita Al-Adabul Islamiyah. Al-Adab Al-Islamiyah. Dan dahulu telah kita, siri terakhir kita telah belajar tentang Al-Adab ma'allah wa Rasulih. Yang pertama, yakni sarful ibadah lillahi wahdah, mengarahkan, menunjukkan segala bentuk ibadah hanya kepada Allah semata. Muka surat 18. Inilah seagung-agung adab, seagung-agung pekerti, ahammu adabin wa a'zamuha. Bahkan ia dinyatakan sebagai ad-din kulluh, hakikat agama itu sendiri, yakni sarful ibadah lillahi wahdah. Untuk secara mudah dan secara ringkas memahami akhlak yang paling agung ini, yang pertama ini, kita boleh merujuk kepada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Adz-Dzariyat. Untuk memudahkan pemahaman secara mudah, kita boleh merujuk pada surat Adz-Dzariyat surah 51 ayat 56 dan seterusnya. Ayat 56 dan seterusnya. Di dalam ayat 56 Allah menyatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia itu melainkan kecuali supaya mereka menyembah akan aku. Bermakna ayat 56 ini tujuan penciptaan adalah ibadah. Ini perlu diyakini, kerana yang paling basic dalam beragama, bahawa itu hakikat agama itu sendiri. Tujuan penciptaan diri kita adalah ibadah, tidak ada lain. Tidak ada lain. Sebab itu wajib hukumnya kita berusaha setiap gerak-gerik langkah kita, apa yang kita laku,
semasa hidup ianya mempunyai nilai ibadah, nilai pengabdian, nilai perhambaan, yang kita adalah hamba. Bukan sekadar itu sahaja, tetapi perhambaan atau ubudiyah yang kita lakukan itu hendaklah semata-mata ditujukan ni dalam ayat tadi, liya'budu ni. Ni itu aku. Itulah yang dalam bab ini yang kita pelajari ini, sarful ibadah lillahi wahdah, menunjukkan, mengarahkan ibadah hanya kepada Allah. Kalimah ni itu, kalau tujuan kita dicipta yakni untuk ibadah, dan ibadah tidak boleh dituju, diarah, diperuntukkan melainkan kepada Allah, ya, wajib bagi kita, saya tadi, memastikan semua apa yang dilaku ada nilai ibadah. Pertanyaannya ialah, kalau semua gerak-gerik kita, bahkan itu tujuan kita dicipta untuk ibadah, bagaimana pula keperluan hidup kita di dunia? Bagaimana pula makan minum kita? Bagaimana pula kita memenuhi apa yang kita perlukan dalam hidup? Dalam hidup. Sebab sebenarnya saya katakan tempoh hari, mungkin setengah orang merasa tidak mampu mendapatkan apa yang dia perlukan dalam hidup kalau tidak dengan cara yang seperti itu. Umpamanya, dia tidak dapat memenuhi keperluan hidup kalau bukan dengan cara seperti itu. Kita sering mendengar ucapan zaman sekarang, bila tidak rasuah, mana nak dapat, mana nak makan. Kalau tak tipu, walaupun sikit-sikit, mana boleh hidup. Sikit-sikit bolehlah, yang haram tu banyak-banyak. Namanya Allah kata jangan, walaupun sikit tidak boleh, apalagi banyak. Orang tadi, mungkin hamba tadi kata, ya Allah, tak boleh. Kalau lurus sangat, tak boleh. Kalau jujur sangat, tak boleh. Allah kata, tidak, kamu mesti jujur. Kalau jujur, ya Allah, tak boleh makan. Allah jawab dalam ayat selepasnya, ma uridu minhum birizkin wa ma uridu ayyutimun. Aku tidak minta daripada mereka rezeki, dan aku tidak ingin mereka bagi aku makan. Sebaliknya, innallaha huwar razzaq dzul quwwatil matin. Allah katakan, aku yang bagi kamu rezeki, kan aku yang akan memenuhi segala keperluanmu. Tugas kamu sebetulnya yakni ikut apa yang aku suruh, bukan merisaukan apa yang kamu inginkan. Sebab apa yang kamu perlukan, aku akan beri. Tanggungan aku pastikan kamu mendapatkan apa yang kamu perlukan. Kamu tak perlu risau. Tugas kamu ialah buat apa yang aku suruh, tinggal apa yang aku tegah kerana aku. Ini penting sekali, mas sekalian, sarful ibadah lillahi wahdah. Dalam bahasa Arabnya, atau itu menunjukkan, mengarahkan ibadah semata-mata kerana Allah. Dan mengarahkan ibadah, melakukan ibadah apa semata kerana Allah, itulah namanya ikhlas. Surat yang ke-19 dinyatakan bahawa adab ini memiliki pengaruh yang sangat agung, yang terpuji. Di antaranya ini al-ikhlas. Ikhlas daripada 3 huruf
Khalasa. Makna asalnya khalasa kha lam so. Khalasa mana asalnya? Lihat firman Allah Subhanahu wa taala, kalau nak tahu makna asal ikhlas, makna asal ikhlas, yakni firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl, surah yang ke-16 ayat 66. Surah 16 ayat 66. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna lakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wadamin labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Wa inna nasunya lakum bagimu wahai manusia fil an'am dalam binatang ternak itu la'ibrah, sungguh ianya ada pengajaran bagi kamu dalam binatang ternakan. Nusqikum, kami kata Allah beri kamu minuman, mimma fi butunihi, daripada apa yang ada dalam perut-perutnya, perut binatang ternakan itu. Mim baini farthin wadamin, yakni daripada antara kotoran dan darah. Kami bagi kamu minuman daripada perut binatang ternakan, tepatnya yakni tepatnya antara kotoran dan itu kilangnya. Daripada antara kotoran dan darah itulah Allah katakan, aku beri kamu minuman berupa labanan khalisan. Luar biasa saintifiknya, sehingga hari ini belum dapat difahami dengan baik oleh saintis manapun. Air susu binatang rupa-rupanya Allah ciptakan daripada antara kotoran dan darah. Kotoran, kotor namanya kotoran. Darah, kotor namanya darah. Kedua-duanya haram. Tapi dari kedua-duanya benda yang haram, dengan kuasa Allah, dengan rahmat Allah, Allah boleh menciptakan buat kita labanan khalis. Khalis maknanya bebas, khalis maknanya suci, khalis maknanya tidak terpengaruh oleh faros dan dam. Setelah menjadi susu, ya mas sekalian, langsung tidak ada kesan buruk yang menimpa labanan tadi, walaupun ia berasal daripada antara farosun dan damun. Laban yang seperti itulah namanya khalis, bebas daripada pengaruh yang merusakkannya, walaupun ia berada di tengah-tengah benda yang boleh merusakkannya. Kalau air susu katalah terbebas daripada kotoran dan darah, karena tempatnya jauh, itu senang nak faham. Allah cipta air susu di Kuala Lumpur, Allah cipta kotoran dan darah di Amerika. Ya, senang. Tapi bayangkan bagaimana susahnya. Inilah khalis. So maknanya, kalau air susu khalis, yakni air susu yang bersih, yang tidak terpengaruh, yang tidak mengandungi unsur-unsur yang boleh merusakkannya, walaupun ia berada di, boleh dikatakan apa ya, persekitarannya, persekitaran dia, keliling dia betul-betul alahai. Kalau itu pun masih tidak boleh menjejaskannya,
InsyaAllah itulah benar-benar khalis. Daripada kalimah khalis inilah timbul kalimat dalam perkataan ikhlas. So amal yang ikhlas, amal yang terbebas daripada pencemaran. Sama ada pencemaran riya ataupun sum'ah. Itu ikhlas. Kalau labanun khalisun, ay susu yang khalis, bebas daripada pencemaran, damun dan farthun, maka amal yang ikhlas, yakni amal yang terbebas daripada kesan buruk, pengaruh, pencemaran yang dilakukan oleh ar-riya'u atau as-sum'atu. Yang kadang-kadang kita tanpa sedari yang sebenarnya kita telah melakukan sum'ah, tapi kita tak merasa sum'ah. Tak, ai tidak riya, ai tidak sum'ah. Lah, apa dia fikir riya itu boleh dinafikan hanya dengan kata ai tak riya? Dan apakah kita fikir orang jadi riya hanya kerana orang tuduh dia riya? Subhanallah, sama sekali tidak. Riya tidak ada kena-mengena dengan ucapan. Maknanya bila dia kata tak riya, mana tidak riya. Atau kalau orang kata dia riya, dia tak otomatik jadi riya. Sama sekali tidak. Ini kaitannya dengan ikhlas yang berada dalam hati yang paling dalam. Sebab itu tempoh hari saya nyatakan ya, kena berhati-hati, jaga niat. Jaga niat. Riya maknanya memperlihatkan apa? Amalan. Supaya amal ini dilihat oleh orang bagi mendapatkan apa ya? Pujian atau apa sajalah. Ya, sekurang-kurangnya supaya orang tahu yang dia orang baik, itu jelah. Sengaja dipertontonkan riya daripada ra'ayara. Sementara sum'ah kalau riya memperlihatkan, sum'ah sami'ah memperdengarkan, memberitahu apa yang dia buat pada orang lain supaya orang lain tahu. Dan tak tahu apa tujuannya supaya orang lain tahu itu. Itulah tempoh hari saya nyatakanlah contoh zaman. Ya mungkin karena saya tidak faham sum'ah mungkin. Akibat saya tak faham sum'ah, katalah saya gini. Ini contoh saja ya. Saya bagi tahu kawan, mungkin melalui apa nama dia? WhatsApp lagi. WhatsApp apa lagi no? FB, Twitter, Instagram, dan adik-beradiknya lah. Wa akhwatuha. Saja. Saja, tak ada ayat yang mengatakan saya nak bagi awak semua, tak ada. Saya hanya tulis umpamanya Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah kuatkan hati saya, besok saya nak pergi isi usrah di depan tuanku Sultan Brunei. Jadi itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah kuatkanlah hati hamba-Mu ini, besok nak isi tazkirah depan. Saya hantar. Coba kalaulah saya hantar itu, apa agak tujuan saya yang paling dalam sekali? Mungkin saya sendiri tidak tahu. Adakah hanya suka-suka? Agak-agak lah. Tentulah. Selepas hantar pula, tiba-tiba ada pula orang balas. Bila orang balas, biasanya apa? Alhamdulillah, baguslah, semoga. Dan bila saya baca itu, macam mana hati saya? Mungkin karena kejahilan saya, itulah namanya sum'ah. Dan saya masih beria-ia sangat meyakinkan, saya ikhlas ya Allah, saya ikhlas ya Allah, ikhlas kerana-Mu ya Allah.
Coba, apa saya tidak malu? Saya masih mengatakan, ya Allah, saya ikhlaskan, oh ya Allah. Lalu Allah tanya, habis kenapa kamu bagi tahu tadi? Masanya itu untuk apa saya beritahu itu? Lainlah kalau saya beritahu begini, awas jangan lalu jalan Damansara, tanah runtuh. Itu bukan riya, itu bukan hati-hati ya mas sekalian. Tak kiralah lalu itu tadi apa alat yang dipanggil makhluk. Inilah makhluk akhir zaman, apa namanya ni? Media sosial. Ya. Jadi ini tak kira boleh apa salah, boleh FDK. Dan kemudian ada, ya pastilah ada yang telefon kemudian sini belah sini. Kalau kat Facebook mungkin ya ada satu button, ada button. Agak-agak apa yang saya terima bila saya hantar itu dari kawan-kawan karya saya. Hantar button yang sini atau yang sini? Ini kan. Like. Dan bila saya melihat 156 yang like, macam mana hati? Belum pun saya pergi. Saya beramal, kita beramal. Selepas beramal, saya bagi tahu pada orang lain yang saya baru saja beramal, apa namanya? Saya beramal, saya beribadah, saya melakukan kebaikan, kan? Kemudian saya nak sangat orang tahu yang saya buat amal baik itu. Saya bagi tahulah melalui cara apa sajalah, melalui cakap ke apa, yang paling mudah melalui makhluk yang satu ini. Apa namanya itu? Sum'ah. Itulah sum'ah. Sekarang saya belum pun buat, saya sudah beri tahu dan orang puji saya dan saya ubang. Apa namanya? Oh, itu Datuk Sum'ah. Belum buat. Ini bahaya sungguhnya mas kan. Ingat, riya, ikhlas ini bukan pengakuan. Saya tak riak, saya tak riak. Apa dia fikir kita tak riak hanya karena kita kata tak riak? Dan apa kita fikir kita akan riak hanya karena orang tuduh kita riak? Sama sekali tidak. Allah tahu, jangan lakukan itu. Ini sangat bahaya. Dari segi menjaga niat sangat bahaya. Habis kalau tidak nanti orang tak tahu yang kita ini. Wah, kerana orang tahu yang rupanya saya pernah dijemput Sultan Brunei. Oh, esok berebut-rebut jemputan. You datang tengok saya bunyi. Jemput saya sebagai sarahan adalah di apa? Tulis di apa tu? Di spanduk yang besar tu. Fulan. Orang tak kenal pun sebelumnya. Dia tulis no, pernah menyampaikan tazkirah di depan Sultan. Wah, nama saya. Wah, dapat kredit lah. Masya Allah, hati-hati. Saya nak tunjukkan ayatnya. Malu tak malu macam mana kalau kita melakukan seperti itu. Sebenarnya kita ikhlas, berani menyalahkan diri sendiri. Belajar berani menyalahkan diri sendiri. Itu penting sekali. Sebab ingat, setan sangat halus, sangat tajam jarumnya ya. Perhatikan ayat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran 188. Ya. Kalau kita memberitahu orang lain apa yang kita dah buat supaya orang tahu, itu saja, supaya orang tahu. Itu sum'ah. Sekarang kita belum buat. Dah diberitahukan dan kita dapat pujian. Ali Imran 188. Saya tidak tahu ini penyakit. Ini termasuk apa ya? Penyakit hati ya. Ini termasuk penyakit hati, bukan penyakit jiwa. Orang itu termasuk hatinya berpenyakit atau orang itu hatinya sakit atau sakit hati namanya? Berpenyakit. Hati sakit.
Bukan sakit hati. Sakit hati itu termasuk penyakit hati. Oh ya. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau. Apa artinya? Terjemahkan sendiri. Jangan sekali-kali engkau menyangka, mengira orang-orang yang yafrahuna bima atau, gembira dengan apa yang mereka lakukan, mereka buat. Wa yuhibbun, dan mereka suka. Habba ayuh madu, mereka dipuji, dan mereka suka, mereka dipuji. Bima lam yaf'alu, mereka suka dipuji dengan apa yang mereka tak. Oh, ini memang betul-betul hatinya memang kronik lah. Suka dengan apa yang mereka dah buat, dan suka dipuji, bangga dengan apa yang mereka dah buat, dan suka dipuji dengan apa yang mereka tak buat pun. Fala tahsabannahum bimafazatin minal adab. Jangan sekali-kali kamu mesangka mereka ini orang yang bebas, selamat daripada azab. Walahum adzabun alim. Jadi rupa-rupanya menyebabkan orang tercampak dalam neraka ini bukan karena melakukan maksiat zahiriyah, maksiat batiniyah lagi dahsyat. Dosa batiniyah lagi dahsyat. Dosa batiniyah ini bangga dengan apa yang mereka buat. Namanya apa? Bangga. Yafrahun, wafrahun itu maknanya bangga. Bangga. Walhal dia buat kebaikan itu sebab Allah tolong, sepatutnya syukur, bukan bangga. Namanya apa? Bangga dengan ujub. Kemudian suka dipuji dengan sebab apa yang mereka tak buat pun. Wah, ini apa mazhab dia ni? Mazhab dia apa ya? Dia suka diberi gelaran dermawan, wah dia yang diberikan tu bukan milik dia. Kan? Ini macam siapa tu? Siapa tokoh Christmas yang diagung-agungkan tu bila Santa Claus nama dia. Dan mawan sungguh Santa Claus, tolong orang, bahkan bukan. Inilah dosa yang inilah musuh sorful ibadah li wahdah. Jadi saya akan ingatkan diri sendiri, tak perlu menghibahkan melalui sosial media apa-apa kebaikan yang kita buat. Lainlah kalau peluang untuk buat itu kita boleh hibahkan. Contoh, siapa yang berminat, minggu depan ada satu majlis program gotong royong di kawasan kita untuk sila hibahkan. Hibahan situ namanya amar ma'ruf. Amar ma'ruf. Atau mungkin sila hati-hati di kawasan kita ini, tempat kita ini sudah ada nampaknya sudah ada tanda-tanda usaha penyesatan agama lain terhadap kita. Sila hibahkan. Itu amar ma'ruf nahi munkar. Dan selepas kita hibahkan, bagi tahu pada orang ramai, siapa yang minat, ada masa, ambil bagianlah dalam gotong royong tu. Tu bagus. Selepas itu katalah, gotong royong berlaku, kita pun ikut sama. Kita pun penat, dah lepas penat dicerita pula. Masya Allah, penatnya lah. Ini harap-harap penat ini dinilai oleh Allah. Tadi. Tak payahlah yang kita penat dalam ni? Apa hanya? Itulah masalahnya. Cuba kalau sebenarnya apa hanya?
Itulah namanya sum'ah. Ibadah jadi kosong. Ya sudahlah, tak. Nanti saya tunjukkan dalam buku ini berikutnya dijelaskan bagaimana orang menjaga niat orang dahulu. Oh, ini dalam kitab lain ya. Ini dalam kitab lain. Dalam Talbisul Iblis di sana ada. Mereka lebih suka orang-orang yang salafus salih bila melakukan kebaikan, lebih suka orang lain, bukan sekadar orang lain tak tahu yang dia buat baik, lebih suka orang lain fikir dia tak buat baik. Macam itulah. Bila mereka katalah orang salafus salih, orang salafus salih, bila ia bersedekah, bila ia menjadi dermawan, bukan sekadar suka orang lain tak tahu yang dia dermawan, tapi mereka lebih suka dikenal oleh orang lain sebagai bakhil. Kan pelik tu. Sebab apa ya mas sekalian ya? Sama-sama berat kan? Kalau orang dermawan, lalu orang lain tahu yang dia dermawan dan kemudian orang memujinya, cabarannya berat atau ringan? Beratnya macam mana? Kan kita tidak boleh itu tadi kan, menimbulkan perasaan itu. Itu berat. Dia dermawan dan orang lain tak tahu yang dia dermawan, bahkan orang lain melihatnya dia lokek. Itu berat ke tak berat? Berat. Dia dermawan, tapi orang lain tak tahu yang dia dermawan, bahkan orang lain kenal dia itu lokek. Lokek sungguh si haji itu. Berat ke tak berat? Mana yang lebih berat cabaran dia? Yang pertama, yang kedua? Yang pertama kan. Yang kedua tak ada masalah, ya biarlah dituduh lokek. Ya. Dahulu pernah saya ceritakan bagaimana orang salafus soleh bila bersedekah, bukan semuanya, ya mungkin merasa hatinya belum cukup kuat untuk menjaga niat ikhlas. Jadi bila nak bersedekah, dicarinya orang yang berhak menerima sedekahnya ini sedang tidur. Sedang tidur, dia pun datang senyap-senyap dekatinya. Lalu apa yang nak disedekahkan itu diikat dengan baju si tidur tadi, diikatnya lah. Lepas itu pun pergi. Ketika si miskin yang terima sedekah yang itu terjaga, ya dah apa? Dia pun tahu ada apa ya? Pemberian. Tapi dia tidak tahu siapa sampai begitu sekali. Dia tak mau orang yang menerima itu tahu. Itu salafus soleh, takut riya ataupun subah. Itu salafus soleh. Masih ada kekhawatiran sebab bukan main susahnya. Sangat-sangat susah. Tidak mudah ini. Saya pernah ceritakan dahulu, ini bukan salafus soleh, pada zaman abad 20 juga. Saya pernah cerita dahulu. Sangat menajuk pelik sekali. Yang cerita ini kawan saya, Allahyarham Ustaz Sabaruddin nama dia. Mudah-mudahan Allah ampunkan beliau. Dia sudah meninggal. Dia orang duduk di Setiawan, Perak. Baik-baik sungguh orang Setiawan semuanya. Semua setia, tak ada yang khianat. Ya namanya Setiawan kan. Semua tak ada, orang yang tak ada yang khianat lah. Semuanya setia. Ya namanya Setiawan. Yang lelakinya, sebab wan tu lelaki, Setiawan. Jadi masa menuntut di sekolah itu ada seorang murid pelajar itu sangat-sangat disayangi oleh mudir dia, oleh mudir sekolah, mudir madrasah, sehingga menimbulkan bukan kecemburuan, ya kalau katakan cemburu bolehlah, tapi cemburu yang baiklah, yang positif. Iri sekali, insya-Allah tok guru yang alim tu sangat sayang kepada si fulan ni. Apa agak-agak rahsianya? Sayang sungguh tok guru. Lalu murid yang lain ni jumpa tok guru murid ini dan bertanya, kenapa tok guru begitu sayang nampaknya sama murid ni, si fulan-fulan ni? Ya, nanti kamu tahu sendirilah kenapa saya sangat menyayangi dia, kata tok guru. Ya sudah, gitu saja. Dan dah tiba masa cuti sekolah, semua balik.
Termasuklah murid yang amat disayangi oleh mudir, tok guru yang alim tadi. Dia pun balik. Ada kawan lain yang ingin mengetahui apa rahsia sehingga tok guru begitu sayang sungguh. Jadi diekorilah dia daripada jauh nak ke mana budak ini pergi mana tanpa sepengetahuannya. Ringkaskan cerita, tiba-tiba budak ini sebab sehari-hari di pondok dia biasa aja belajarnya. Ya, makannya biasa, masak seperti yang lain, penampilan biasa. Gotong royong, dia bergotong royong. Tak ada tanda-tanda yang dia lebih daripada yang lain. Dia pergi bank rupanya. Pelajar yang lain pun rasa pelik. Apa yang dibuat pergi bank? Jangan-jangan nak merumpak. Rupanya dia ambil duit. Ambil duit. Masa itu belum ada ATM. Jadi kena queue panjang. Itulah. Sekarang kan senang kan. Sekarang ni Masya Allah rezeki cukup murah. Jolok-jolok dinding pun keluar duit. Senang sungguh rezeki sekarang. Ketuk-ketuk aja lah. Jolok keluar. Jadi keluarkan duit. Dia pun heran. Macam mana budak ini boleh banyak duit ni? Siapa agak-agak dia ni? Banyak duit keluarkan. Ya, mana dia anak orang kaya lah, gitu je lah. Anak orang kaya, bapa sediakan duit yang banyak, tapi dia tidak pernah menggunakannya berlebihan. Dia memilih gaya hidup di sekolahnya dengan gaya hidup yang sangat sederhana. Dia tidak tahu ada kawan yang lain memperhatikan. Terus pergi tengok gimana. Pergi bandar, lepas itu naiklah kendaraan masuk ke kampung, ke kawasan Sting Garden. Budak ni masuk ke kawasan Sting Garden. Ya, ya, Sting Garden. Dia pun perhati daripada jauh. Tukar baju budak ni. Baju yang agak lusuh, yang dan rambutnya pun dibiarkan. Tak ada siapa yang dia sendiri. Ya, maklum kawasan Sting Garden ramai orang susah. Kanak-kanak pun main, begitulah pilih sana sini, main tak apa yang dimainkan. Tak berbaju pun ada. Jadi hamba Allah ni, pelajar saya ni, tiba-tiba jalan di tengah budak ramai sambil keluarkan duit di beg tadi, di tabung. Bukan bagi duit, dek, ni duit, tak ada, di itu je. Dia sambil Jadi, ya duit betul tu, bukan duit palsu. Dia tu pergi tu je. Jadi mak bapak si budak ni tanya, dari mana kamu dapat duit ni? Tadi ada orang gila, mak. Ada orang gila punya duit. Duit betul. Iya, duit betul. Tapi duit dia tak tahu. Ya, mungkin pasal gila itulah, tak nak duit. Dan budak itu dah balik gitu. Dah pergi pondok dan ya sudah biasa. Kawan yang ingin tahu tadi baru terkejut. Masya Allah. Agak-agak kerana ini sifat ini yang sehingga Tok Guru sangat menyayangi. Nak bersedekah pura-pura gila. Sebab bila dituduh gila, dianggap gila oleh yang menerima sedekah, bebanannya tidak ada. Tidak ada bebanan mental. Tapi kalau dipanggil dermawan, sangat berat. Setan akan, awak sekarang dermawan, macam mana? Lebih baik dipanggil gila, setan tak boleh kacau dia. Sebab kalau dia gila, mak dia gila jadi, alhamdulillah. Maknanya, macam mana nak riak, orang dah tuduh dia gila. Macam mana nak sum'ah, orang dah tuduh dia. Tak ada bebanan langsung. Iblis hanya geleng-geleng kepala. Itu pernah berlaku. Ni ada pada zaman moden ni masih ada. Yang cerita itu ialah kawan dia, Ustaz Sabaruddin. Tahun 70-an cerita itu berlaku di sekolah dia. So, ada orang yang seperti itu. Jauh sekali riak, jauh sekali sum'ah, bahkan lebih rela dituduh gila ketika memberi sedekah pada orang lain daripada dipanggil dermawan. Bila dipanggil dermawan, bebanannya sangat berat. Sangat berat. Bukan bila orang panggil dermawan kemudian dia batal ibadahnya, bukan. Bebanan, nak jaga niat tu semakin berat. Tapi kalau dituduh gila, apalagi dia sendiri yang pura-pura gila, lagilah, alhamdulillah, mana tak ada siapa yang sudah. Kan niatnya kerana Allah kan. Kan hanya budak-budak yang tuduh dia gila. Allah kan tak tuduh dia gila. Sebab dia beramal semata-mata. Ingat, jaga baik-baik ni, yang satu ini, sebab kemudahan ni.
Nak bagi tahu benda yang baik, sila kemudian siapa yang esok pukul 9 jangan lupa ya, di kedai buku yang baik tu ada apa namanya, grand sale. Jadi semua tajuk buku dijual dengan harga apa, bukan half price, beli satu dapat 10. Itu boleh, sebab itu amar makruf nahi munkar. Ingat ya, semalam kalau keluar rumah jangan hati-hati, janganlah apa namanya liquor, karena ramai kawasan banyak di kawasan kita ini berlaku regaut umpamanya. Boleh, itu amar makruf nahi munkar. Jangan lupa besok petang ada majlis sama menyantuni anak yatim. Siapa yang ada masa sila hadir. Boleh. Dan lepas kita hadir, kita pun hadir penat-penat, ya sudah, gitu aja. Jangan lagi ambil nak pilih WhatsApp-nya ke, Instagram-nya ke, FB-nya kan. Ya Allah, terimalah amal hamba-Mu. Penat yang hamba rasa ini, harap-harap. Takkan doa disuruh aminkan seluruh. Ada grup, 5 grup pula tu. Orang itu pun akhirnya yang tamatkan, apa yang awak baru buat? Macam masa penat sangat. Alah, adalah sikit. Apa hanya tiba-tiba dibatalkan begitu sahaja? Jangan, jemaah sekalian, jangan. Percayalah. Itu namanya apa tadi? Sum'ah. Memberitahukan amalan yang telah dibuat itu namanya sum'ah. Kan? Ingin dipuji. Sum'ah, apa kan ingin dipuji? Sum'ah, memberi tahu amalan yang belum dibuat karena ingin pujian, namanya apa tadi? Datus. Ini hayat dia. Allah kata jangan sekali-kali kamu fikir orang yang ujub, yang bangga dengan apa yang telah dibuat, dan mereka suka dipuji dengan apa yang mereka belum buat. Jangan sekali-kali kamu sangka, kamu fikir mereka itu selamat daripada azab. Bagi mereka azab yang sangat-sangat pedih. Karena dia sudah melanggar akhlak yang paling penting. Yang pertama, sarful ibadah lillahi ta'ala. Rujukan ibadah bagaimana semata-mata karena Allah. Karena yakni ikhlas. Allah nyatakan dalilnya di surah itu, muka surah 20, ayat-ayatnya semua ada. Kan? Qul inni umirtu an a'budallah mukhlishal lahuddin. Katakanlah, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama. Atau wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Tidaklah mereka disuruh kecuali supaya mereka mengabdikan diri pada Allah dalam keadaan memurnikan, mengikhlaskan agama semata-mata karena hunafa. Hunafa maknanya dalam keadaan lurus. Mendirikan solat, membayar zakat, itulah agama yang lurus. Hunafa. Mukhlisin, hunafa. Mukhlis mengikhlaskan daripada khalis tadi, bebas daripada pengaruh riak dan sum'ah. Ibarat labanun khalisun, kalau susu yang ikhlas, susu yang khalis maknanya susu yang bebas daripada pencemaran farsun dan damun. Walaupun ia diletakkan di antara farsun dan damun, susu tetap khalis. Tapi kalau susu yang khalis tadi letakkan di antara farsun dan damun, kemudian ada darah mempengaruhinya, ada kotoran mempengaruhinya, itu bukan labanun khalisun lah. Itu dipanggil labanun. Kalau labanun yang diletak yang dekat dengan farsun dan laban dan damun, dan dalam susu tadi ada darah, ada kotoran, maknanya bukan lagi labanun khalis, tapi labanun ya, maknanya sudah tidak khalis lah. Ya, mungkin labanun tak khalis lah.
Ya mungkin riak. Jadi labanun riak wa labanun sum'ah. Susah cuma hanya perlu itu sebetulnya dalam agama. Kecil amalan kita mungkin tidak seberapa, tetapi amalan yang kecil tadi nilainya menjadi besar di sisi Allah Subhanahu wa taala bila ada padanya ikhlas dan tidak terbatal kerana riya atau sebaliknya, sebesar manapun amalan kita, sedahsyat manapun, sehebat manapun, menjadi kosong sia-sia dalam pandangan Allah jika ada padanya riya atau sebab ini tujuan kita dicipta. Tak payah fikir yang lain lah. Matlamat hidup satu saja. Tujuan kita dicipta satu saja. Abdikan diri pada Allah kerana Allah. Tiap hari saya nyatakan, ada 3 poinnya, mudah diingat. Jangan sembah kecuali Allah. Jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Jangan sembah Allah walaupun dah kerana Allah kecuali dengan cara yang Allah telah. Hanya itu sahaja yang perlu dijadikan panduan. Jangan sembah melainkan Allah, kecuali Allah. Jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Sebab sembah Allah pun kalau bukan kerana Allah, tolaklah. Jangan sembah Allah walaupun dah kerana Allah, tetapi dengan cara yang lain selain yang tekan oleh Allah. Tak jadi juga. Itu prinsipnya. Akidah tauhid, yakni al-ikhlas. Jadi situ ikhlas, kemudian jauhi riak. Sudah pastilah, sudah ikhlas tu maknanya tak ada riak lah. Dan berusaha untuk melawan bentuk syirik, bentuk riak dan lain sebagainya. 1, 2, 3 disebutkan. Kesimpulannya mudah sekali sebetulnya. Dan tiap hari saya nyatakan, beramal, melakukan perintah Allah bukan kerana Allah, namanya sampai mengantuk tunggu jawapan. Melaksanakan perintah Allah bukan kerana Allah, namanya melaksanakan perintah Allah, buat perintah Allah bukan kerana Allah, kenapa? Tak ikhlas. Tinggalkan larangan Allah bukan kerana Allah, namanya tak ikhlas, ya. Tinggal larangan Allah bukan kerana Allah, namanya riya. Alah, tinggal larangan Allah bukan kerana Allah, namanya riya. Melaksanakan, menjalankan, melakukan perintah Allah bukan kerana Allah, namanya syirik. Oh ya ke? Itu kata Fudail bin Iyas. Kaidahnya mudah, ya. Beramal, menjalankan perintah Allah, melaksanakan perintah suruhan Allah bukan kerana Allah, namanya syirik. Tinggalkan larangan Allah bukan kerana Allah, namanya riya. Hukumnya apa? Sunnah muakkadah, fardhu ain. Dosa besar lah. Dicontohkan dalam kitab jamaah sekalian, bab inilah. Ini dalam kitab Iqayatul Insan minal Jin wa Syaitan. Katalah ada orang sedang lakukan perbincangan tawar-menawar, tengah negotiate tentang, ya perlu ada kesepakatan lah antara yang meminta dengan yang akan memberi. Semana ni mana kena, tak boleh lah, saya boleh. Okey, saya boleh tolong awak dengan syarat 10%. 10% tak boleh saya. 10% tu banyak saya boleh kena. Apa kata kalau 7? 7. Tu tak boleh. Ini bukan kecil-kecil punya projek. Ini besar. Ya, 8 lah. Tak boleh 8 segini. Kalau awak mau, saya boleh tolong 10%. Okey lah. Kali itu 10%. Sepakati itu 10%. Dah ada bawa. Ada sekarang bawa 10%. Dah nak dibagi tu. Yang 10% tu dah nak dibagi.
Baginya bukan atas meja. Meja itu pula tertutup, jadi kena bawah lagi. Ketika dia nak menyuap, nak memberi, atau ketika seorang nak menerima, ini belum berlaku suap menyuap ni. Rasuah belum berlaku, baru nak. Kan baru nak, tapi sudah ada ni. Subhanallah, tiba-tiba pintu biliknya tadi terbuka. Terbuka. Dia fikir ada apa ke, PA masuk ke, ada wang masuk ke, ada apa ke. Jadi ya macam mana, Assalamualaikum. Jadi jangan lupa tau, minggu depan puasa Ramadan. Jadi kita pun alih pula tajuk dia cerita puasa Ramadan. Dan puasa ni ibadah yang wajib. Jadi dan kita wajib mesti bergembira menyambutnya, sebab setahun hanya 1 bulan. Jadi insyaAllah kita jumpa di masjid lah. Jangan lupa ya, tarawih. Pintu terbuka. Sekali buat, tengok-tengok, siapa rupanya? Lah, kucing ke, angin ke, kan? Dan tak jadilah, rasuah tak berlaku lah. Tak lama kemudian ada pula, betul-betul lah adalah wang masuk. Aspri dia masuk. Tak lama kemudian Aspri dia masuk. Tahu Aspri? Assistant pribadi. AP itu assistant pribadi. PA. PA. Dibalik jadi PA kan? PA maknanya personal assistant. Sekarang bukan PA. AP. Jadi assistant pribadi. Sama lah tu. Masuk dan agak-agak dari segi zahir jemaah sekalian, dari segi fiqh, dari segi syariat, A dan B tadi tidak jadi melakukan dosa kan? Tak jadi melakukan dosa. Walaupun dah ada niat nak buat dosa, walaupun sudah dirancang, kemudian tak jadi. Kalau kita tanya bab agama, bab fiqh, jawab orang tu dosa atau tidak? Orang yang dah niat nak buat dosa, dah merancang tapi tak jadi buat, dikira dosa atau tidak? Tak dikira dosa. Tanya ustaz yang mengajar fiqh. Tapi ini bukan kelas fiqh. Ini kelas kaitan dengan tazkiyatun nafsi. Benar, anda melihatnya dari sudut fiqh, bagus, anda tidak berdosa sebab tak jadi. Tapi apakah dia tak jadi melakukan rasuah atau merasuati kerana takut Allah atau kerana takut kucing? Kucing punya pasal kan? Kalau itu dia gagal, tak jadi melakukan rasuah ini bukan kerana Allah. Tinggal maksiat, itulah maksudnya. Tinggal larangan Allah bukan kerana Allah. Apa tadi hukumnya? Riya ini dosa kecil atau dosa besar? Orang itu dapat dosa besar apa? Jadi tak boleh kita hanya melihat dari sudut fiqh semata-mata. Dari sudut fiqh senang sebab fiqh bicara tentang zahir. Akhirnya orang itu macam mana Ustaz hari itu Ustaz? Ada kami memang dah hampir tapi tiba-tiba tak jadi. Oh, alhamdulillah, syukurlah. Maknanya Tuhan tak dapat dosa. Malaikat tak jadi. Dia lupa ada rekod yang lebih besar. Riak. Tak, yang rasa bangga sebab orang puji pun riak juga. Ya? Yang kita suka bila orang puji pun riak. Ngujub. Namanya? Ngujub. Tapi kita salah pakai lah kalau kita riak. Atau mungkin yang masuk saya kata tadi lah, budak pergi supermarket apalah umpamanya, atau masuk kedai apa namanya, wah, digital mall, dan memang dia minat sangat tergila-gila lah dengan kecanggihan teknologi telekomunikasi. Asyik nak tukar aja dia punya, tapi tak mampu. Wah, punya satu tak apalah, tak tukar roh dia, tukar baju pun jadilah. Bajunya tukar, ni bunyi lah, bubuh lah, manik-manik lah, ini bubuh ni lah. Ada puja tak kena bunyi, takkan puak macam-macam. Nak beli tak mampu, namanya budak, kerja pun tak ada.
Akhirnya nampak benda, ni bagus ni. Jadi sudah dah mula pegang dah. Dah pegang, nak ambil tu. Nak curi tu. Nak ambil. Sekali nak ambil pula, tak macam mana, tengok teman matanya terpandang. Ni, depan TV. Sebab TV tadi depan, itu depan TV. Kalau di situ, CCTV. Ni, yalah kan. Tak, lah TV tadi depan, jadi depan TV lah. Bukan nampak TV yang ada di sisi, nampak depan. Nampak, muka saya nampak ini maknanya ada orang. Tak jadilah. Dia tak jadi mengambil barang tadi, tak jadi mencuri. Dari sudut fiqah, sepatutnya dapat pahala. Atau paling tidak dikira berdosa. Dah niat buat dosa, dah berusaha untuk melakukannya, tapi tak jadi melakukannya. Sepatutnya, ya, Masya Allah, dilindungi oleh Allah. Tapi ingat, Allah tahu kenapa dia tak jadi ya. Kenapa anak Adam ni tak jadi buat maksiat? Sebab kalau itu bukan takut pada Allah, tapi takut pada depan TV. Apa hukumnya tu? Riya, dosa besar. Walhal, jika ia ada niat buat jahat, dah berusaha untuk melakukannya, ada peluang untuk melakukannya, kemudian tak jadi melakukannya semata-mata kerana takut Allah, itu apa namanya? Ya? Ikhlas. Namanya? Ikhlas. Namanya yang lebih tepat muraqabah. Anda pernah membaca hadis sahih pada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan peristiwa yang pernah melanda umat sebelum kita. 3 orang terperangkap dalam gua, kan? Pintu gua tertutup di batu besar. Mereka tak mampu nak mengalihkannya, walaupun 3 orang tadi bersatu tenaga. Dan mereka ingin keluar lah. Kalau tak keluar, mati dalam gua lah. Tapi apakan daya, akhirnya ikhtiar yang mereka lakukan, yakni berdoa. Sebelum berdoa, setiap ABC menyebut amalnya, kan? Sebut amal masing-masing yang dia fikir paling ikhlas dilakukan semata kerana Allah, kan? Bergerak. Akhirnya terbuka pintu gua tadi. Salah seorang daripada mereka, apa dia? Ya Allah, wahai Tuhanku, hamba-Mu ni pernah mencintai seseorang, tak lain tak bukan adalah sepupu sendiri. Kami sangat menyayangi dan kami sentiasa menunggu dan berusaha untuk mencari peluang dapatlah berkumpul dengannya, berzina dengannya. Tetapi dia sentiasa menolak dan menolak. Sehingga masa pun telah berlalu 1 tahun lamanya. Tapi hatinya, dia kata, sentiasa teringatkan sepupunya tadi. Suatu hari tiba-tiba sepupunya itu ada masalah keuangan. Jumpa kepada si lelaki tadi, sepupunya itu minta pertolongan. Lalu dia diberinya bantuan 100 dirham. Dan itu pun bersyarat. Boleh aku bagi tolong awak 100, tapi ingat, awak mesti bersedia memenuhi kehendak saya. Kata perempuan tadi, iyalah. Bukan main gembira melompat-lompat si lelaki itu. Dia sedih cerita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kemudian kami pun pergi suatu tempat yang sangat sunyi, ya Allah, dan kami pun ingin melakukan sesuatu sebagaimana yang kami kira rancangkan. Tidak ada sesiapa yang boleh menghalang kami. Peluang untuk maksiat terbuka seluas-luasnya. Tiba-tiba si perempuan tadi, dia memberitahu aku, demi Allah, tidak halal bagimu untuk memutuskan cincin, untuk mematahkan cincin, kecuali dengan haknya. Ittaqillah, takwalah kamu pada Allah. Takutlah kamu pada Allah. Tidak halal bagimu untuk mematahkan cincin kecuali dengan haknya. Maksudnya, ikatan perkahwinan.
Kata orang tadi, kemudian aku tidak jadi, ya Allah, melakukan maksiat itu semata-mata karena takut Engkau. Jika Engkau terima, ya Allah, amalku itu sebagai amal soleh, bukakanlah pintu gua. Pintu gua itu terbuka. Maknanya apa? Pertama, dosa orang tu 1 tahun berlalu je masalah si lelaki tadi berusaha untuk melakukan maksiat. Itu maksiat atau bukan? Walaupun belum melakukan, berusaha untuk buat maksiat selama 1 tahun. Dosa atau tidak? Dosa kan? 1 tahun berusaha cari pulang, itu dosa belaka tu. Dosa. Kemudian akhirnya berjaya membawa perempuan yang sangat disukai di tempat yang sangat suci. Itu dosa atau tidak? Ketika ia ada peluang untuk melakukan zina tadi, berdosa atau tidak? Dosa belaka. Tapi dosa tadi oleh Allah diampunkan begitu sahaja setelah anak muda tadi tidak jadi melakukannya semata-mata kerana dosanya diampun dan amalnya diterima. Mana amalnya? Muraqabah itulah. Tinggalkan maksiat kerana Allah. Subhanallah, itu ganjarannya sangat besar. So itu amal diterima dan pintu gua itu itulah hati, itulah ikhlas, itulah muraqabah. Sementara orang yang ada peluang untuk melakukan dosa, kemudian tak jadi melakukannya, bukan karena Allah, tapi kerana selain Allah, namanya riya. Dosanya malah besar. Jadi bukan masalah, boleh jadi apa yang dilakukannya adalah dosa kecil. Tapi jika tidak jadi melakukannya bukan karena Allah, malah mendapat dosa besar. Riya, itulah riya. Jadi kena jaga hati-hati sangat. Kena ekstra hati-hatilah. Riya, mungkin riya boleh bebas melepaskan disenduk melepas diri kepada riya, mungkin lebih mudah. Bila kita dah terselamat daripada riya, datang pula adik bungsu riya. Namanya adik bungsu pula. Si Angah. Riya itu sulung. Si Angah pula datang, namanya Sum'ah. Sum'ah itu tadilah. Dah orang tak tahu dah yang kita ni berbuat baik. Dah tak tahu, sudahlah maknanya. Alhamdulillah riak tak ada. Kan riak itu sengaja supaya orang tonton. Sekarang kerana ada itu dah terlepas, akhirnya tangan pula apa dia panggil? Gata. Gata. Pasal ada kudis ke apa pun tu. Bagi tahu. Memberitahu itu namanya Sum'ah. Alahai. Sekarang Sum'ah pula dah bebas. Datanglah adik bungsu riak, namanya Ujub. Ujub ni tersengih-sengih seorang lah. Yalah, Masya Allah. Hebat juga rupanya aku ni. Macam tak percaya saya. Macam tak percaya saya boleh jadi macam ini. Nampak gaya lah lorong ini. Lepas tu tengoklah jiran-jiran dia. Tengok jiran out semua. Tiba-tiba merasa dirinya paling hebat. Namanya ujub. Hati-hatilah. Sebab itu walaupun Allah nyatakan tidak aku ciptakan kamu wahai jin dan manusia semata untuk menyembah aku, namanya sederhana tetapi sangat berat tanpa usaha yang gigih. Tanpa usaha yang gigih. Itu yang pertama. Sebab apa? Akhlak yang paling besar sekali. Mengikhlaskan. Bagaimana caranya? Baik, di dalam Al-Quran jamaah sekalian ini tanda ya, tanda ikhlas. Sebab ikhlas ni ada tanda dia. Tanda mengikhlaskan ibadah semata-mata kerana Allah. Ada tandanya. Baik, kalau sudah bebas daripada riya, bebas daripada ujub, bebas daripada sum'ah, apa tandanya? Mari kita lihat. Di sini ayatnya tidak ada, jadi saya tunjukkan ayatnya. Lihat surah Al-Insan. Lihat surah Al-Insan. Yang pertama. Di dalam surah Al-Insan, ayat yang ke-9, ayat 9. Saya bacakan daripada ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yut'imuna at-ta'ama 'ala hubbihi
miskinan wa yatiman wa asira. Apa artinya? Dan mereka memberi makanan yang masih disukainya, diberikan kepada orang miskin, yatim, dan bekas tawanan perang. Bagi pertolonganlah, maknanya bersedekah lah, berinfak lah, bagi tolong orang susah, bagi makan orang yang lapar, bagi minum pada orang yang haus, bagi pakaian bagi orang kesejukan. Mereka lakukan ini, tengok, innama nut'imukum liwajhillah, hanya saja kami memberi makanan kepadamu liwajhillah, semata-mata kerana Allah. La nuridu minkum jazaan, kami tidak menghendaki, menginginkan daripada kamu jaza, balasan, wala syukura, dan tidak pula ucapan. Jangankan kami nak mengharapkan balasan daripada kamu, ucapan terima kasih pun kami tidak mengharap sangat. Makna terpulang pada kamu lah. Kami tolong kamu, kami bantu kamu ni semata-mata kerana mencari ridha Allah, tidak mengharapkan apa-apa balasan. Terpulang pada kamu. Bahkan kamu nak ucap terima kasih pun terpulang tidak pun tidak mengapa. Kamu ucapkan terima kasih bukan membuat aku lebih semangat untuk lain kali menolong kamu. Bila kamu tidak ucap terima kasih bukan membuat aku makin luntur semangatnya. Sama sekali tidak. Tidak memberi kesan apa-apa ucapan terima kasih kamu ataupun tidak. Sebab semata-mata kami lakukan ini liwajhillah. Itu tanda ikhlas. Jadi kita boleh mengesannya, jemaah sekalian. Bila kita buat baik kepada orang, lalu orang itu menafikan kebaikan kita, jangankan membalas kebaikan kita, ucapan terima kasih pun tidak. Jangankan ucapan terima kasih, bahkan menafikan, meremehkan bantuan kita. Kalau hati kita terkuris, hati kita itu maknanya kita belum mukhlis. Hati-hati, lawan tu, perasaan tu lawan. Itu setan yang suruh. Sepatutnya begitu kita selesai membantu orang atau memberikan sesuatu pada orang dan yang kita berikan sudah berpindah tangan, selesai sudah. Hubungan kita dengan orang itu sudah, sikap orang itu tidak harus memberi kesan apa-apa dari kita. Sebab kita telah selesai tugas kita, sebab yang suruh kita tolong dia Allah. Ya sudah, terserah pada dia nak tahu. Jangan sampai sikap orang yang kita tolong memberi kesan pada kita. Dia memuji kita selangit, kita pun melangit-langit. Dia puji kita melaut, kita pun melaut-laut. Tapi bila dia menafikan dan memperkecil, meremehkan pertolongan kita, kita pun sebab itu saya selalu ingatkan, benda yang namanya kecil tapi dari segi agama berat sama sekalian. Sebab ini bab ikhlas ya. Saya akan pernah bagi contoh begini. Bila kita bagi sesuatu pada orang, maklum sedang bercuti di luar negeri, kan? Dan masa luar negeri itu, ya berusahalah nak cari buah tangan, oleh-oleh buat sahabat karibnya. Apa yang nak diberikannya, carikan itu, carikan ini, carikan ini. Setelah carikan pula dan difikir itulah yang termahal, yang terbaik, yang mampu dibelikan untuk kawannya, sahabatnya yang akan berikan tadi. Dah bagi balik, apa dibagi, nah ini hadiah daripada ni, saya baru ada ni, okay, saya bagi. Harap-harap awak sudi menerimanya. Terima ya, okay, terima kasih. Dah selesai. Sebenarnya selesai itu je lah. Kawan tu balik tengok rumahnya, ya mungkin apa ke, beg ke, kasut ke, baju ke apa, tak suka pula kawan tu. Baju mungkin ialah tengok mama, tapi tak suka, sama ada tak suka atau tak sesuai atau tak boleh dipakai. Ya mungkin terlalu besar lah baju tu, sehingga karena terlalu besar jadi tak muat lah.
Baju tu terlalu besar sehingga dia tak muat dipakai. Macam mana baju terlalu besar tapi tak muat dipakai? Entahlah. Akhirnya bagi pada orang. Dah bagi orang. Sebab dah tak suka, macam mana tak boleh pakai. Beg pula. Beg ini saya tak suka. Ini yang dulu saya tak suka. Tak apalah bagi. Pakai dah udah. Pada sahabatnya. Masa berlalu 1 minggu, hari berganti hari, minggu berganti hari, dan kemudian entah macam mana kawannya pakai baju tadi. Kawannya bawa beg itu pergi kelas. Masuk kelas pula, jumpa kepada yang memberi itu duduk sebelah pula. Cantik beg ni. Cantik baju. Ayalah. Kat mana ya nak jual, nak ada buta? Tak adalah, saya tak beli. Ini bukan ni. Ini ada kawan bagi dia dari luar negeri. Oh iya ke? Siapa yang bagi? Si fulan tu. Hati pun sudah. Tahu tak sabar-sabar. Kelas belum habis terus ambil telefon. Baju yang I bagi awak tu, you bagi orang ke? Wah, terus tu lain kali apa? Saya boleh susah-susah tu cari untuk awak tu. Kenapa awak pun ni? Awak tak menghargai lah. Rasa saya lain kali kalau tak nak tu janganlah ambil. Yang kita jadi sakit hati tu pasal apa? Bila kita dah berikan, dah pindah tangan, sudah. Kata guru saya dahulu, dia kata butakan matamu, pekakkan telingamu. Sudah. Terserah orang tu nak jual ke, nak gadai ke, nak apa. Sudah, itu urusan dia dah. 100% milik dia. Kalau tidak, seolah-olah kita bagi benda tadi, kita bagi kepalanya, kakinya, ekor kita pegang. Mana ada macam tu? Dah sia-sialah jemaah sekalian. Wah, kalau kita sudah kita bagi dia dapat pahala 100%. Adapun dia jual ke, dia gadai, dia beri, itu cerita lain. Dia pula diberikan pada kawannya 100%, kawan kita dapat pahala. Kawan pula dia pakai, beg ni cantik tapi saya dah ada 2 ni, tak apalah saya bagi kawan. Dah 3 kali berpindah randah tu. Pindah lagi ke 5, semua dapat pahala. Yang kelima pula, cantik ni tapi saya sebenarnya tak sesuai sebab ini bukan ni sangat ni, tak mahal, apa namanya, color tak sebenarnya. Tak apalah, saya bagi kepada kawan saya. Balik kepada kita yang terakhir. Lepas dia kata, you bari dari luar negeri kan? Tak ada. Saya dapat daripada fulan. Syaratnya dengan syarat tidak dirancang. Betul-betul lillahi ta'ala. Katalah hingga pusing 5 orang. Dan beg itu dia punya plastik pun belum dibuka. Balik kita kata, tahukah rekod di Lauh Mahfuz sudah bertukar, semua dapat pahala. Beg tu tak alai. Kenapa kita mesti kecewa? Sudah, itulah. Tengok bagaimana indahnya Islam. Tapi kena pandai jaga niat. Jangan, menyesal aku bagi awak ni. Kalau ni rupanya awak tak suka. Katanya. Memenat aku. Penat tau, saya masak ni pun rupanya awak tak makan ni. Saya tak boleh makan. Kalau makan tu mesti masuk hospital. Habis dah tak boleh makan, macam dipaksa makan pula. Penat tu, jangan tu. Tak penat jemaah sekalian. Tuan rumah yang masak penat-penat tadi, sementara tetamu yang dijemput tak boleh makan. Kerana memang bukan tak mau makan ya. Tak boleh. 100% tuan rumah yang penat tadi dapat pahala. Syaratnya, ya sudah ikhlas. Habis siapa yang nak makan sebanyak ini? Ya bagi orang lain kan? Kan masih ada orang lain yang mau makan. Nabi Ibrahim ketika didatangi tetamu, Ibrahim tidak kenal siapa tetamunya. Kan para malaikat kan? Menjelma menjadi tetamu, menjadi manusia yang sempurna. Ibrahim pun, apalagi? Carilah anak lembu yang paling yang paling gemuk gamaknya. Disembelih, lepas itu dipanggang. Ijling sapi itu mana dipanggang tu. Wah, maknanya apa ya? Mesti sedap lah. Dihidangkan pada tetamunya. Rupa-rupanya tak seorang pun tetamunya yang makan. Kalau fikir Ibrahim, alah, kecewa lah, menyesal betul. Dah lah kehilangan seekor lembu. Bukan murah.
penat lagi, awak tak makan. Malaikat kata, jangan khawatir, saya ni utusan Allah, kami utusan Allah. Oh, malaikat. Ibrahim tak marah. Ibrahim tak kata begini ya, lain kali cakap awal. Lain kali bila datang tu terus cakap, kami malaikat, jadi senang, kami tak payah penat-penat. Quran dah ajar dah. Ibrahim dapat 100% pahala, walaupun makanannya langsung tidak dijamah. Dan Nabi Ibrahim bolehlah bagi pada orang, dapat lagi peluang pahala. Islam tu begitu dah, bukan menyesal sungguhlah saya. Bila menyesal anda, maknanya buat bukan kerana Allah. Yang indahnya Ibrahim tak marah pula tu. Dia tak ingatkan malaikat. Lain kali malaikat cakap awal-awal, Ibrahim jangan sembelih lembu ya, saya malaikat. Sudah kan senang, saya tak. Ini dah penat-penat, dah kehilangan seekor lembu tak makan. Sebab itu Ibrahim, ini si Ayim, itu lain. Masya Allah. Agama ni, ya, itulah, mudah-mudah, katakan mudah-mudah, susah-susah. Sebab tadi saya katakan di awal tadi, mungkin kecil amalan kita itu, mungkin kecil, tapi ianya menjadi besar dalam pandangan Allah bila ikhlas. Sebaliknya, mungkin besar ibadah yang kita lakukan, banyak pula itu, hebat-hebat belaka, bahkan membolehkan kita dapat pingat apa. Tapi jika tak ikhlas, menjadi kosong. Inilah adab terbesar sekali dalam agama kita. Sebelum anda cerita tentang adab-adab yang lain lah, adab pada orang tua, adab kepada kawan, adab di perniagaan, adab musafir, adab makan, adab tidur. Ibu segala adab dalam Islam, yakni adab kita pada Allah. Dan sebesar-besar adab kita pada Allah, yakni sarful ibadah lillahi wahdah. Ikhlas. Tidak boleh ada riak, tidak boleh ada wujub, tidak boleh ada bak kata dia, tengok, aku bagi kamu ni semata kerana Allah, tak mengharapkan apa-apa balasan dan tidak mengharapkan apa-apa terima kasih. Ucapan terima kasih pun saya tak perlu sangat. Maknanya terpulang pada kamulah, nak ucap terima kasih pun terserah, tidak pun tak mengapa. Sebab bukan itu. Bahkan mungkin orang yang ikhlas ini zaman sekarang merasa berterima kasih, merasa perlu bersyukur pada Allah kerana Allah beri peluang dijumpakan, diberi peluang untuk bersedekah. Saya coba fikir agak mendalam sedikit. Siapa yang lebih bertuah agak-agak? Orang yang memberi atau orang yang diberi? Orang yang memberi. Ialah ikhlas lah. Yang memberi, yang lebih beruntung. Wahai yang diberi tadi tak balas pun, tak kisah Maknanya alhamdulillah lulus. Like. Ni like. Sebab itu ya, contoh ya, kalau kita bagi sesuatu pada orang, tolong pada orang, mungkin orang itu hanya mampu, terima kasih puan, terima kasih encik, gitu aja kan. Seolah-olah kita mungkin kita merasa dia lebih untung daripada kita, sebab kita penat, dia dapat. Tapi adabnya dalam agama, bila kita menerima pemberian atau pertolongan, kan suruh doakan yang memberi ya, yakni bersolawat. Dalam surah At-Taubah, Allahumma salli alaih, ya Allah berilah salawat, mana berilah keberkatan, berilah rahmat kepada orang ni lah. Kita yang ditolong, kita yang menerima pemberian, berdoa pada Allah supaya Allah bagi dia rahmat, salawat ke atasnya, dan doa kita diterima umpamanya. Bila doa kita diterima, orang yang menolong kita itu diberi macam-macam rahmat oleh Allah. Nilai rahmat yang Allah berikan kepada orang itu berkat doa kita jauh lebih berharga daripada pemberian yang dia berikan pada kita. Sebab yang diberikan pada kita hanya 3 helai daun kesum. 3 buah 3 biji
buah sukun. Nilainya berapa? Atau mungkin 3 batang bunga kantan. Memang mahal, tapi berapa harganya? Ni RM2, RM3, RM6. Sedangkan kita berdoa pada Allah supaya Allah bagi orang itu rahmat, dan Allah kabulkan. Nilai rahmat tadi lebih daripada RM5, RM6 mah. So hakikatnya bila kita bersedekah dan ada orang yang bersedia menerima, bila kita ingin memberi pertolongan dan ada orang yang bersedia menerima pertolongan, bersyukurlah, kerana orang itu telah membuka ruang bagi kita untuk mendapatkan pahala yang lebih besar. Sebaliknya, kita ingin bersedekah, kita ingin tolong orang, kita ingin berbuat, tapi tak ada siapa pun yang mau menerima pertolongan kita. Cuma agak-agak, saya nak bagi ni, tapi nak derma ni banyak, tapi tak nak, terima kasih. Sorry. Cuma agaknya. Wow, itu betul-betul azab, jemaah sekalian. Pasti azab. Ingin memberi, bersedia memberi, mampu memberi, tapi tak ada siapa yang mau menerima pemberian. Itu adalah azab. Tertutup kebaikan kita. Sebab itu bersyukurlah selagi masih ada orang yang mau menerima pemberian kita. Bersyukurlah. Kerana kalau orang tu nanti berdoa, Allahumma salli alaihi, itulah yang ayat ni. Jadi jangan harapkan balasan daripada dia. Masya Allah, mungkin kalau kita bagi dia bunga kantan, apa agak balasan yang kita harapkan? Dapat rasa satu pinggan. Ya, akhirnya hidup hanya laksa kantan. Rugilah berniaga macam tu. Mesti akhirat lah, kena akhirat oriented. Kalau laksa kantan, itu maknanya ya laksa oriented. Rugi, kena yang sana. Sebab itu tak perlulah minta balasan, tak perlu mengharapkan. Ya memang bukan itu. Hatta syukuran hanya ucapan terima kasih. Artinya sikap orang yang kita tolong, apapun sikapnya, terima kasih ke tidak ke, rasa puas hati ke, meremehkan ke, memperkecil ke, menafi ke, apa sajalah. Bahkan tangan kita yang memberi digigitnya sekalipun, umpamanya, janganlah memberi pengaruh kepada hati kita. Jangan pujian yang kita terima daripadanya membuat kita makin semangat. Janganlah kejian daripadanya membuat kita makin, ya maknanya kita belum karena Allah lah, masih karena. Pastikan yang motivate diri kita dalam beramal hanya Allah dan Allah. Sebab kalau tidak, ya sebagaimana caranya, jauh tadi musuh-musuh tadi. Sebab itu jangan lakukan perbuatan-perbuatan yang boleh memadaratkan kemurnian niat. Apakah perbuatan yang boleh memadaratkan kemurnian niat? Itu tadilah, tangan yang pelik-pelik tadilah. Tak payahlah. Bukan langsung tak boleh. Boleh bagi tahu. Makluman pada solat, sila ambil maklum. Besok tengah hari minyak dinaikkan lagi menjadi RM2.8. Boleh. Itu boleh. Amar ma'ruf nahi munkar. Boleh bagi tahu itu. Ini memang itulah fungsi dia. Bukan cerita diri sendiri. Itu sangat-sangat tidak. Dan mungkin orang yang suka cerita itu jemaah sekalian, kalau dia nak cerita dengan direct mungkin tak tergamak. Semalam saya gini tahu. Mungkin malah tak berani. Tapi sebab ini jadi berani. Apa sebab? Ya itulah talbisul iblis. Wah, sama je kesannya. Dari segi niat. Sangat-sangat bahaya. Ya, sangat-sangat bahaya. Ya, harapannya tak perlulah itu tahu. Ditapislah. Ya, kita mesti punya tapisan sendiri, kita punya filter sendiri, mana yang boleh, mana yang boleh. Kan rugilah. Rugi bila kita karena kejahilan kita atau ketidaktahuan kita atau kerana sikap istilahnya tak mengambil berat. Kita terlalu sembrono bahasa Spanyolnya. Akhirnya kita merugikan itu bahasa Spanyol dia, sembrono. Kan
Bahasa panjang yang o kan. Rono, harap-harap menjadi peringatan saya menyampaikan. Memang tidak mudah dan ini punya fardu ain. Jadi tidak haruslah mencari macam ini atau macam ini, tak payahlah. Ini tak payah. Manfaatkan baik-baik untuk dakwah. Ingatkan, ini nak tidur ya, jangan lupa ya, nak tidur baca doa. Itu boleh? Boleh. Tapi kalau punya bangun tidur, bukan, oh malam tadi saya mimpi jumpa Ali bin Abi Thalib. Tak payah. Macam itu apa payah cerita. Ada ke mimpi jumpa Ali bin Abi Thalib? Itu Ali berpesan, kata. Lagi tak boleh. Kan itu tujuannya supaya orang kagumi dia kan. Oh iya. Maknanya awak ni dah naik dia punya maqam ni. Bukan semua orang Allah bagi peluang untuk mimpi jumpa Abu Bakar As-Siddiq ni. Ya, tak boleh lah, itu betul-betul talbis iblis yang paling ketara ya. Yang paling ketara. Fahami benar betul. Yang benar daripada Allah, yang khilaf ulama di sini, mudah-mudahan diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.